Dunia ini terdiri daripada beratus ribu pulau yang diklasifikasikan sebagai daratan secara kekal di atas air, tetapi tidak dikenali sebagai benua seperti Australia. Pulau terbesar di bumi adalah Greenland. Pulau biasanya sering dijadikan lokasi pelancongan yang menarik dan juga dijadikan sebagai sumber ekonomi sesebuah negara. Dalam beberapa kes, jumlah pulau ini berjumlah lebih daripada 200,000 pulau di dalam sesebuah negara. Jadi, video kali ini, kita akan melihat negara yang mempunyai pulau terbanyak di dunia. Teruskan menonton. 10. Chile, 5,000 pulau. Mempunyai sekurang-kurangnya 5,000 pulau, Chile terkenal dengan Pulau Robinson Crusoe, iaitu satu-satunya pulau yang dihuni populasi sekitar 700 orang sahaja. Sebilangan besar kepulauan ini dipenuhi dengan flora dan fauna berbanding populasi manusia, menjadikan pulau-pulau ini menyimpan spesies tumbuhan yang jarang wujud di tempat lain. 9. Jepun, 6,852 pulau. Negara Jepun sendiri adalah kepulauan yang terdiri daripada 6,852 pulau di Lautan Pasifik. Jepun mempunyai 4 daratan utama iaitu Hokkaido, Honshu, Shikoku dan Kyushu. Hampir 4/5 topografi pulau-pulau bergunung. Dengan pegunungan ini menyusuri kawasan Honshu termasuk Gunung Fuji yang terkenal, iaitu sebuah gunung berapi berbentuk kun yang dianggap oleh kebanyakan orang Jepun sebagai suci. Kepulauan Ryukyu membentang sekitar 970 km dan terdiri lebih dari 200 pulau kecil yang berhampiran dengan negara Taiwan. 8. Filipina, 7,641 pulau. Filipina juga adalah salah satu negara kepulauan yang terkenal, terdiri daripada 7,641 pulau di tenggara daratan Asia antara Taiwan dan Borneo. Pulau-pulau terbahagi kepada 3 zon, iaitu Luzon di utara, Visayas di wilayah tengah dan Mindanao di selatan. Luzon adalah pulau terbesar dan terletaknya ibu kota Filipina, Manila, sedangkan Visayas terkenal dengan pantai dan teluknya, manakala Mindanao diliputi hutan yang subur. Kesemua kepulauan ini membentuk Filipina dengan luas daratan sekitar 300,000 km persegi, di mana sekitar 2,000 km persegi terdiri daripada air. 7. Australia, 8,222 pulau. Walaupun secara teknikalnya dipanggil benua dan tidak dianggap sebagai pulau, Australia dan kawasan sekitarnya terdiri daripada 8,222 pulau di Lautan Pasifik. Australia sendiri menguasai pulau-pulau di sekitar pinggir pesisirnya yang berukuran dari batu-batu kecil hinggalah beberapa pulau yang 2 kali lebih besar daripada ibu kota negara ini. Salah satu pulau tersebut adalah Pulau Fraser, 200 km utara Brisbane di Queensland, yang merupakan pulau pasir terbesar di dunia. Di kawasan luarnya, Australia menuntut banyak pulau besar seperti di Pasifik, Lautan Hindi dan Lautan Sebelah Selatan. Di antara pulau-pulau lautannya adalah Pulau Christmas yang terkenal dan terpencil di Lautan Hindi, di mana daratan terdekatnya adalah di Indonesia, iaitu 350 km ke utara. 6. Indonesia, 17,508 pulau. Indonesia yang dikenal sebagai negara populasi keempat terbesar di dunia merangkumi sekitar 17,508 pulau di kawasan yang dikenali sebagai kepulauan tunggal terbesar di dunia. Kepulauan Indonesia terdiri dari 5 pulau besar dan 30 kumpulan pulau yang lebih kecil dengan sekitar 6,000 pulau dihuni. Kepulauan Indonesia melintasi khatulistiwa dan membentuk persimpangan antara Pasifik dan Lautan Hindi. Pulau yang paling ramai penduduknya adalah Jawa, yang berukuran hampir sama dengan New York di Amerika Syarikat dan terdiri daripada sekitar 130 juta orang, iaitu sekitar 60% daripada populasi Indonesia. Pulau Sumatera jauh lebih besar tetapi hanya mengandungi 1/3 daripada penduduk negara ini. Pulau-pulau utama yang lain termasuklah Kalimantan, Sulawesi dan wilayah Indonesia dari New Guinea yang dikenali sebagai Papua atau Irian Jaya. Pulau-pulau tersebut sebahagian besar bergunung dan merangkumi sekitar 400 gunung berapi yang diketahui, di mana sekitar 100 daripadanya adalah aktif. 5. Amerika Syarikat, 18,617 pulau. Amerika Syarikat mendakwa memiliki sekitar 18,617 pulau, termasuk kawasan terkenal seperti Kepulauan Hawaii. Pulau-pulau ini merangkumi Puerto Rico, Kepulauan Virgin, Guam dan Samoa. Beberapa wilayah pulau yang lebih kecil juga disertakan seperti Conch Island, Navassa Island, Quater Senior Bank, Kingman Reef, Wake Island dan banyak lagi. Alaska sahaja merangkumi lebih daripada 2,600 pulau. Pulau Wake mempunyai sejarah yang terkenal yang tidak boleh dipisahkan dalam peranan yang dimainkan semasa Perang Dunia Kedua. Pulau ini berada di bawah pentadbiran Amerika pada tahun 1898. 4. Kanada,
52,455 pulau. Sebagai negara kedua terbesar dengan luas daratan di bawah 10 juta kilometer persegi, Kanada memiliki sekitar 52,455 pulau di lautan Arktik, Pasifik dan Atlantik yang membantu negara ini dalam statusnya sebagai negara dengan garis pantai yang terpanjang di dunia. Dari pulau-pulau itu, 3 kedudukan berada dalam 10 teratas pulau terbesar di dunia. Pulau Baffin, Pulau Ellesmere dan Pulau Victoria, di mana semuanya berada di bahagian Kepulauan Kutub Utara. Kepulauan Kutub Utara terletak di utara negara ini di lautan Arktik dan terdiri daripada kawasan seluas lebih daripada 1.4 juta kilometer persegi. Di sebelah tenggara, daratan ini adalah lanjutan dari Canadian Shield, iaitu salah satu perisai benua terbesar di dunia, dan di utara pulau-pulau adalah sebahagian dari pergunungan Inisherin. 3. Finland, 178,947 pulau. Seperti negara-negara jirannya, Finland terdiri daripada sebilangan besar pulau berbatu di pesisirnya, berjumlah sekitar 178,947 pulau, dengan kebanyakannya berada di wilayah Kepulauan Finland, bermula pantai barat negara ini menuju ke Lautan Baltik. Kepulauan Finland merangkumi Kepulauan Åland di pintu masuk ke Teluk Botnia. 2. Norway, 239,057 pulau. Norway terkenal dengan ratusan ribu pulau. Yang paling terkenal adalah Kepulauan Lofoten yang terletak di Laut Norway di atas lingkaran Arktik. Kepulauan Lofoten diakui sebagai destinasi lestari, iaitu merupakan sebutan yang diberikan kepada tempat-tempat yang dapat mengurangkan kesan negatif pelancongan dalam memelihara persekitaran serta budaya semula jadi. Kepulauan Lofoten memiliki iklim yang lebih ringan daripada tempat lain yang berada di bawah lingkaran Arktik. Terkenal dengan ruang memancing yang sangat luas, matahari tengah malam pada musim panas dan cahaya utara semasa musim sejuk. Kepulauan Lofoten telah menjadi tarikan bagi pelancong dan seniman yang memberikan inspirasi kepada pelukis, penyair, jurugambar dan penulis. 1. Sweden, 267,570 pulau. Salah satu negara terletak paling utara di bumi, Sweden mempunyai 267,570 pulau, di mana sekitar 24,000 pulau adalah terbuka untuk umum melalui hak akses awam negara ini yang membolehkan sesiapa sahaja berjalan melalui hutan dan ladang yang subur dan memakan buah tanpa izin pemilik, selagi mereka menunjukkan rasa hormat terhadap persekitaran semula jadi dan harta persendirian. Walaupun Sweden adalah negara dengan pulau paling banyak di dunia, kurang daripada 1,000 daripadanya dihuni oleh manusia. Beribu-ribu pulau di negara ini dapat dijumpai di sepanjang pesisir timurnya dari utara hingga ke selatan, dengan beberapa lagi terletak di pantai barat Sweden. Yang paling terkenal adalah Kepulauan Stockholm yang terdiri daripada hampir 30,000 pulau, pulau kecil dan batu. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.